Aku pegang troki kan, nampak? Cuba nyenang kan. Allah. Penat. Ini. Ini barang. Nampak? Patut ada power. Memang tak acik lah kan? Patutlah laju ke atas. Carbon fiber semua tu. Ini. Ni tunjuk gear, tunjuk gear. Ini gear orang gila je pakai. Sama gantian kaca. Ini carbon. Gantian kaca eh. Bukan gantian kaca, gantian carbon. Gantian kaca buat bumper. Fiber glass. Bukan fiber glass. Carbon fiber, lupa pula.